Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid? Hari ini kita akan mempelajari Bahasa Melayu Tahun 2 Sekolah Rendah, buku aktiviti jilid 1. Mohon murid-murid rujuk muka surat 5. Aktiviti salin ayat yang bercetak tebal dengan tulisan yang kemas. Tajuk: Pertandingan Tulisan Cantik. Sebelum itu, mari sama-sama kita membaca petikan teks tersebut. Keluarga Dahlia berkunjung ke pameran buku. Tempat pameran itu dekat dengan tempat tinggal mereka. Terdapat pelbagai aktiviti di tempat pameran. Antaranya ialah pertandingan tulisan cantik. Haris, adik Dahlia, menyertai pertandingan itu. Tulisan Haris cantik sekali. Dia menulis dengan kemasnya pada kertas yang disediakan. Haris pemenang tempat pertama. Semua orang bangga akan Haris. Seterusnya, murid-murid diminta untuk menyalin tulisan tebal pada petikan tersebut di bahagian bawah yang terdapat garisan dengan kemas dan teratur. Antara tulisan tebal yang perlu ditulis di bahagian bawah ialah: Keluarga Dahlia berkunjung ke pameran buku. Haris, adik Dahlia, menyertai pertandingan itu. Tulisan Haris cantik sekali. Dan Haris pemenang tempat pertama. Inilah contoh hasil tulisan cantik yang telah ditulis. Pastikan murid-murid menulis dengan kemas dan teratur berpandukan garisan yang diberikan. Seterusnya, mari kita merujuk muka surat 6. Aktiviti isi tempat kosong dengan kata nama am yang sesuai. Sebelum itu, mari kita bersama-sama menyebut jawapan yang tersenarai pada muka surat 6. Bunga, kain, nama, kasih, tangan, dan bandar. Di bahagian bawah terdapat 6 ayat yang perlu diisi di tempat kosong. Nombor 1 telah diberikan jawapannya. Dahlia dan adik-beradiknya membeli alat-alat untuk membuat kain rentang di bandar. Nombor 2, mereka hendak membuat apa rentang bersempena dengan Hari Bapa. Jawapan yang sesuai untuk soalan nombor 2 ialah kain. Mereka hendak membuat kain rentang bersempena dengan Hari Bapa. Nombor 3, Dahlia dan kakak melukis gambar apa pada setiap penjuru kain. Jawapan yang sesuai untuk nombor 3 ialah bunga. Dahlia dan kakak melukis gambar bunga pada setiap penjuru kain. Bagi soalan nombor 4, abang pula menulis ucapan dan apa mereka pada kain itu. Jawapan yang sesuai bagi nombor 4 ialah nama. Abang pula menulis ucapan dan nama mereka pada kain itu. Nombor 5, akhir sekali mereka menekap tapak apa mereka pada kain rentang. Jawapan yang sesuai bagi soalan nombor 5 ialah tangan. Akhir sekali mereka menekap tapak tangan mereka pada kain rentang. Soalan yang terakhir nombor 6, cantik sungguh kain rentang tanda apa Dahlia dan adik-beradiknya terhadap ayah.
Jawapan yang terakhir sudah pastinya ialah kasih. Cantik sungguh kain rentang tanda kasih Dahlia dan adik-beradiknya terhadap ayah. Seterusnya, rujuk muka surat 7. Aktiviti kenal pasti kata nama Am dalam gambar. Mari sama-sama kita mengeneliti gambar pada muka surat 7. Nombor 1, tingkap. Nombor 2, dua ekor burung yang sedang hinggap di tingkap. Nombor 3, ibu yang sedang memakai tudung. Nombor 4, abang yang sedang memakai topi. 5, jam yang terlekat di dinding. 6, jak yang berisi air. 7, beberapa gelas yang berisi air minuman. 8, anak kucing yang sedang didukung. 9, kerusi yang diduduk oleh ibu. 10, baju yang dipakai oleh adik. Seterusnya, anda perlu mengisi kata nama Am pada ruang di bahagian bawah berdasarkan nombor yang terdapat pada gambar yang telah kita teliti awal tadi. Mari sama-sama kita menyenaraikan kata nama Am pada ruang di bawah. Nombor 1, tingkap. Nombor 2, burung. Nombor 3, tudung. Nombor 4, topi. Nombor 5, jam. Nombor 6, jak. Nombor 7, gelas. Nombor 8, kucing. Nombor 9, kerusi. Dan yang terakhir, nombor 10, baju. Seterusnya, rujuk muka surat 8. Aktiviti bina ayat berdasarkan gambar. Gambar yang pertama ialah gambar pokok. Anda diminta untuk membina ayat ringkas. Seperti contoh, pokok itu sangat tinggi. Selain daripada jawapan tersebut, anda juga boleh membuat jawapan lain. Seperti, pokok itu sangat subur. Ataupun, pokok itu berwarna hijau. Nombor 2, gambar jam. Anda boleh membina ayat seperti contoh, jam itu sangat cantik. Selain itu, jam itu berwarna hijau. Ataupun, jam itu sangat mahal. Gambar yang ketiga ialah gambar burung. Bina ayat seperti contoh, burung itu berwarna merah. Selain itu, anda juga boleh membina ayat seperti, burung itu terbang tinggi. Ataupun, burung itu hinggap di atas pokok. Gambar yang keempat ialah gambar kucing. Bina ayat seperti contoh, kucing itu sangat comel. Selain itu, anda boleh membina ayat seperti, saya suka memelihara kucing. Atau, kucing itu sedang berjalan. Gambar yang kelima ialah gambar topi. Bina ayat seperti contoh, topi itu sangat mahal. Selain itu, anda boleh membina ayat seperti, ayah membeli topi baharu. Atau, ayah menghadiahkan topi kepada adik.
Nombor 6, gambar yang terakhir iaitu gambar air. Anda boleh membina ayat seperti contoh, air jus oren sangat berkhasiat. Selain itu, anda boleh membina ayat seperti saya suka minum air atau minum air baik untuk kesihatan. Perhatian untuk makluman semua, penerangan pengolahan video ini adalah sebahagian daripada bimbingan sebagai panduan kepada murid-murid. Cadangan dan jawapan yang diberikan adalah bagi bimbingan sahaja. Sebarang jawapan lain yang bersesuaian akan diterima dalam penyemakan buku kelak. Sekian, terima kasih. Hello guys, thank you for dropping by my YouTube channel. Don't forget to click like, drop comment, share and subscribe. To get more new video updates notification, please click the bell. See you again.